Ku disuruh mandi Yesus. Sorry lah. Yang ada way 14 lah. Okay, sebelah kanan kita, ujung sana ialah duty free. Oh, shopping. Yang mana merah tu? Itu yang bangunan sana. Yang bertingkat-tingkat tu. Apa satu? Oh, galeria. Galeria. Itu duty free. Di temple ni depan sikit lagi kita akan return right ya. Ke restoran kita ya. Yes, Muslim area. Kawasan Islam behind this road community. Yeah. Is a Muslim village. Community, Muslim community yang paling besar dalam Siem Reap province. Lain-lain kampung lagi. The Muslim of the Cham people. Oh, ada lain kampung lagi. Ada 12. 12 sekarang ada kampung-kampung baru 13 lebih kurang 15 16 sekarang. 16 kampung ada. So our restaurant most probably is within the Cham Muslim village area. Pasti bersih. Dream first. Tadi tengah dia dream. Saya nak buat yang untuk biarkan. This is Siem Reap village at night. Oh ya, nampak aku main kat ATM ni. ATM dia. Macam ni dia. Traffic jam ke apa ni? Tak tahu. Kita belakang ini. Behind this KTV there is a masjid. A mosque. Sana. Mana dia masjid? Ni restoran. Ni kawannya Muslim restoran. Ni dia lah. Selamat datang.
Nasi lemak ah. Nasi lemak. Nasi lemak pun kita ada. Oh ya. Roti canai, roti canai, canai. Nasi lemak babi dara. Nasi lemak babi dara. Kau jangan dengar ada. Saya nampak anak dara. Wei. Amboi. Nampak anak dara. Babi dara. Sekali-sekali. Tak ada mak anak dara. Tak ada masalah anak dara. Tengok. Berapa hari raya. Kita nak kayu emas lah. Tak ada nak main kayu emas. Ya. Bagus. Ambil. Nampak ke? Mana ada tu? Tu? Mana saya buat ada? Selamat Hari Raya. Hari Raya Haji. Sana pergi. Dish tom yam. Next tom yam. Tom yam belacan. Belacan ada timun. Ni apa nama timun? Ada rumput. Rumput ada. Timun Jepun. Ah, timun Jepun ada. Lama binatang ni jatuh-jatuh ah. Pasal dia bawa lampu lah. Kita makan dia lah. Ah, second dish ikan tikar rasa. Ikan apa ini? Ikan rasa ikan kakap. Ikan sihat tadi. Orang-orang. Ini dia, ikan tiga rasa. Mesti sedap. Alhamdulillah, bismillah. Mesti sedap. Jangan tak jadi.